Oke. Dengan ini bagi sama persilakan. Nampaknya pencapaian hanya pun ada depan. Dengan ini Matias mempersilakan juri Zafir kita pada hari ini. Dipersilakan Puan Roziana Mukhtar untuk menerima cedera hati daripada pihak pengurusan kita, daripada Iron Bank, Iron Beat dan Bekasih Johor. Amin. Itu dia Ketua Teknikal dari Sekolah Menengah Jabatan Pendidikan Negeri Johor, dipersilakan untuk menerima cedera hati dan sijil daripada Bekasih Johor dan Ion B. Itu dia Ketua Juri Cikgu Muhammad Sari bin Zaki Min, Ketua Teknikal dari Sekolah Menengah Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Terima kasih Ibu Cikgu. Okey, kita ke terus pencapaian pertandingan tadi Zafir. Siapakah yang menjuarai pertandingan? Kita mulakan dengan Sabu Hati. Terima. Jatuh kepada Sekolah Kebangsaan Dato' On Jaafar. Okey, dapatkan sekali.